bersama saya, Saudara Azman, tekong pasukan PKNS. Tanya Cik Azman atas kenangan. Okey, Cik Azman, soalan. Lawanan pertama berakhir dengan Taipei. Komen. Lawanan yang pertama, kami bawa rentak lah. Jadi rentak first game kan. Biasalah, sebab banyak-banyak pemain pun dia akan first game akan jadi rentak lah. Alhamdulillah, pun nasib baik menang lah. Last-last minit lah. Okey, Cik Azman, perlawanan seterusnya, harapan bagi pasukan PKNS. Perlawanan yang seterusnya, kami akan ikut ISTC Penang. InsyaAllah kami buat yang terbaik. Kami datang sini pun berjuang habis-habisan. Menang kalah itu ada permainan, penting sebab. Okey, itu dia Saudara Azman, tekong pasukan PKNS. Okay, terima kasih Cik Azman, selamat maju jaya. Nantikan rakaman dan juga aksi-aksi menarik kejohanan sepak takraw KFC Utusan 2016 bagi kategori terbuka hari yang kedua di stadium di Kompleks Sukan Paroi Negeri 9. Sekian.